بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأصلي وأسلم على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه أما بعد أيها الإخوة المصلون Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah Malam ni saya diminta untuk Bercakap sedikit Tentang Sunnah-sunnah Menyambut Aidilfitri Dan saya memetik Daripada kitab Fikus Sunnah Di Syed Sabiq Rahimahullah saya akan petik secara ringkas saja, memandangkan masa kita tak tidak lagi tu panjang. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita dah dekat nak masuk satu Syawal eh. Baik. Disyariatkan solat Aid, eh, solat sunat. Syariat Salatul Aidain fi sanatil ula min al-hijrah disunatkan salat Aidil Fitri ya juga Aidil Adha pada tahun pertama hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Wa sunnah muakkadah wa nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha wa amara rajul wa amara rijala wan nisa an yakhruju laha apa hukum solat raya ni solat aid hukum dia sunnat yang dituntut sunnah muakkadah di mana nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan ataupun menggalakkan bahkan baginda mengarahkan orang lelaki laki dengan orang perempuan semua datang solat dalam solat berjemaah yang lain solat fardu orang perempuan afdal solat di rumah tetapi dalam solat Aidilfitri Aidiladha baginda sangat uh, menganjurkan supaya laki-laki dengan perempuan semua datang. Dalam hal ini termasuk perempuan yang haid juga disuruh datang bukan untuk solat untuk dengar khutbah. Ya. Yeah? Baik apa sunat-sunat raya ni? Saya nak petik beberapa sajalah tak dapat baca tak dapat nak baca semua. Istihbabul ghusl watatayyub walafsi ajmal thiyab sunat pada hari raya tuan-tuan perempuan mandi ya berwangi-wangian dan memakai pakaian paling cantik dia tak kata ahdas ahdas thiyab dia tak kata pakaian paling baru dia kata ajmal thiyab pakaian paling cantik Ya. Kita hari ini dah tak ramai orang solat, tarawih pun dah tak ramai, bukan di sini saja di mana-mana tempat pun. Sebab orang dah pergi beli baju raya. Apakah mustahak kita mesti beli baju baru? Ataupun Nabi SAW menganjurkan kita pakai pakaian kita yang paling baik. Bahkan Nabi SAW dia ada pakaian yang paling baik yang baginda selalu gunakan untuk hari Jumaat dan hari raya. Pakaian paling baik atau pakaian paling cantik yang baginda ada, baginda khaskan untuk pakai hari Jumaat dan juga hari raya. Untuk memuliakan hari raya, untuk memuliakan hari Jumaat. Jadi kalau kita ada pakaian yang cantik, yang baik, yang kita suka, simpan. Kita pakai time raya, terpakai hari Jumaat. Baik. Pertama nak sebut sini tentang mandi. Bahawa Nabi saw menganjurkan kita mandi dan mandi kita pada pagi hari raya membezakan dengan mandi mandi yang lain, iaitulah dengan niat. Niat membezakan antara adat dengan ibadah. Kalau kita mandi pada hari raya tanpa niat, dia jadi mandi biasa, mandi adat. Macam hari-hari lain lah. Macam hari lain kita mandi nak pergi kerja, ha, macam tu. Tapi pada pagi hari raya kita niat. Dan niat itu, an-niyatu mahalu qalb, Niat tu tempatnya di hati. Banyak orang tanya macam mana nak niat mandi ustaz hari raya. Tak apal. Tak apal kita niat je dalam hati. Sengaja aku mandi ni sunat hari raya. Dah kerana Allah Ta'ala. Ya, dan siramkan air, mandi. Mandi macam biasa, ratakan air ke seluruh tubuh. Dan dapat pahala sunat. Tatayub. Ya, tatayub maknanya berwangi-wangian. Disunatkan kita berwangi-wangian untuk pergi salat Aidilfitri dan Aidil Adha. Baik. Kemudian dalam riwayat ini dia sebut, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil aidain an nalbisa ajwada ma najid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sahabat sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan kami atau memerintahkan kami pada dua hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha supaya kami pakai pakaian yang paling baik. Ajwad, ajwad ni mana paling elok. Ya. Yeah? paling elok atau paling cantik yang kita ada ajwad, ajwad dan manajid mana-mana mana baju yang kita ada lah kat rumah tak mustahak kena beli sebab itu kalau kita tak ada duit kemudian kita belum beli baju raya kita runsing Ah ha, kita baca hadis nabi kita baca riwayat-riwayat dalam yang disebut oleh para ulama bahawa bukan mustahak atau bukan disuruh pakai baju baru tak payah kalau ibu-ibu, kaum muslimat, saya yakin di rumah kalau kita buka almari penuh pakaian. Ada mungkin pakaian yang kita baru pakai sekali saja. Sejak beli lu sekali je pakai. Sampai dah tak muat pun tak pakai. Jadi kita kena berhemah adalah hal ni. Ya, dalam hal ini kita tengok pakaian kita di rumah Saya ingat mungkin ada pakaian-pakaian kita yang kita tak tak pakai sangat tapi kalau di dibasuh, streka elok-elok, pakaian tu jadi cantik jadi baru semula. Pakai pakaian yang itu. Tak payah mustahak kita nak pergi beli baru. Ya? Wa an natatayyab bi ajwadi ma najid dan pakai minyak wangi yang paling elok yang kami ada. Minyak wangi apa kita selalu pakai? Malaikat subuh. Apa? Ah, ha. ha? ah malaikat subuh apa, apa benda lah macam-macam lah. Ha, jadi kalau time raya ni kita ada minyak wangi yang mahal sikit, kasturi putih. Ah ha, kan. Ah ha, ataupun lah minyak wangi yang kita beli yang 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 paling mahal atau paling baik, yang paling paling sedap baunya, yang itu kita pakai. Beza dengan hari-hari lain yang kita ya? minyak kasturi ke minyak apa-apa yang paling baik. Eh ha? Itu antara yang diriwayatkan. Kemudian tengok seterusnya al aklu qabla al khuruji fil fitri dun al adha. Makan terlebih dahulu sebelum keluar untuk solat idul fitri dan tidak pada idul adha. Disuruh kita bezakan idul fitri dengan idul adha. Idul fitri kita keluar kita keluar eh, sebelum kita nak pergi solat tu kita makan dulu. Aidil Adha disunatkan kita pergi dulu solat sebelum makan. Ya. Yusannu aklu tamarat witran qabla al-khuruji ila as-salah fil Aidil Fitri. Wa ta'khiru wa ta'khiru zalika fi Aidil Adha. Disunatkan makan beberapa biji buah tamar dalam bilangan ganjil. Ya, sebelum pergi keluar solat Aidil Fitri dan disunatkan lewatkan makan dalam salat Aidil Adha. Maknanya sebelum kita keluar rumah nak pergi salat, makan dulu buah tamar dalam bilangan ganjil. Sebiji boleh, tiga biji boleh, lima biji boleh, tujuh biji boleh. Tapi rasa-rasa time raya kurma, buah buah tamar dah habis. kan? <laughs> Yang ada ketupat. Macam mana orang tanya? Ketupat boleh ke? InsyaAllah makanlah. Ambil sunat makan sebelum pergi solat. Tidak syarat mesti buah tamar. Boleh apa-apa makanan. Kalau kuih raya pun boleh ambil lah. Ah ha? dalam bilangan ganjil. Eh, kuih coklat apa kek coklat, apa coklat London apa? London apa? London cookies. Apa? Almond London. Ha. Boleh ikutlah. Tapi kalau ketupat ustaz, jangan ketupat kan besar, jangan makan sebiji, potong dulu. Potong ambil lima biji Dan dengan kuah kacang makan. Pergi solat. Ya, disunatkan kita makan dulu sebelum pergi solat. Tetapi untuk solat Aidil Adha dia suruh pergi solat dulu, balik baru makan. Begitu, ya. Okey. Dan riwayatnya adalah sini An Buraidah radhiyallahu an qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqdu yaumal fitri hatta ya'kul wa la ya'kula yaumal adha hatta yarji' hadis rawahu tirmizi wa ibnu majah eh? diriwayatkan daripada buraidah bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah ya segera pergi solat ataupun waktu waktu pagi itu nabi cepat-cepat pergi solat aidil fitri melainkan eh, sehingga nabi makan dahulu ya, eh, nabi sallallahu makan dulu dan baginda tidak makan lebih dulu pada hari raya aidil adha sehinggalah baginda pulang anda dah pergi solat, balik tu baru makan untuk Aidil Adha Aidil Fitri, makan dulu ini antara riwayat yang menjadi dalil jadi bila kita buat begitu tuan-tuan perempuan kita niatkan kita ikut Nabi SAW walaupun kita tak tahu apa hikmahnya kenapa Nabi buat macam tu? entah kenapa awak buat? sebab saya ikut Nabi SAW dapat pahala, dapat pahala sunnah baik Kemudian khuruj ilal musalla dipanggil musalla tidak masjid. Ya, salat Aidil Aidil Fitri dan Aidil Adha disunatkan kita buat di kawasan lapang. Dan Nabi SAW biasa buat salat itu di pintu masuk ha, Madinah. Dia kata sini salatul Aid ya juzu an tuaddi fil masjid. Dibolehkan salat Aidil Fitri di masjid. Ya, nak solat raya ni dekat masjid boleh. Tapi dia kata walakin ada uha fil musalla kharij al balad afdal. Solat di kawasan lapang luar daripada masjid lebih afdal. Kenapa? Kerana Nabi SAW menggalakkan orang perempuan yang datang haid juga kanak-kanak turut serta hadir. Kalau masjid dia orang tak boleh masuk. Ya, oleh kerana dibuat di kawasan lapang, perempuan-perempuan yang tidak salat, ketika salat, dia duduk. Ketika khutbah, dia dapat dengar. Ya? Masa saya belajar dulu, salat raya dibuat di stadium. Di uh, padang padang bola. Ya? Dia buat kat padang bola atau stadium. Uh, mengambil fadilat yang disebut oleh Nabi SAW ni. Ya? Kita salat di luar. Salat Aidilfitri dibuat di kawasan lapang dan tidak dibuat dalam masjid bagi memberi peluang kehadiran yang lebih ramai. Okey. Hmm. <coughs> Tetapi dia kata boleh apa kalau takut hujan solat kat masjid. Wa anna Abi Hurairah radhiyallahu an anahum asawahum matar fi yaumil aid fa sallaa nabi sallallahu alaihi wasallam salatal aidi fil masjid rawahu abu daud wa ibnu majah wal hakim ada riwayat daripada imam abu daud ibnu majah dan al hakim ayna saburi bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ketika mana nak solat raya tiba-tiba hujan turun lalu mereka mengerjakan solat dalam masjid Hari ini macam mana? Saya ingat di Malaysia ni nak cari kawasan lapang, payah maka kita pakailah apa masjid ya gunalah masjid di mana-mana pun kalau ada kemampuan untuk cuba ikut sunnah ini cari kawasan padang maka itu lebih afdal tapi kena bagi tahu kepada penduduk kampung atau bagi tahu kepada penduduk taman kali ini kita semayang raya <coughs> dekat padang ah ha? kat padang yang kita bagi tahu lah padang mana Takut-takut nanti orang datang pergi masjid, tengok-tengok tak ada orang. Dia kata apa penduduk kampung ni, semayang raya pun tak buat. Padahal dia tak tahu, pengumuman dah beritahu buat di kawasan lapang. Ini sunnah juga. Ya. Kemudian dia kata, Yusra'u khuruju sibian wa nisa fil aidain ha? lil musalli min ghairi far... min ghairi fir... uh, farq min ghairi farqin bainal bikr wa thayb wa shabah wal ajus wal haid disyarakkan keluar bersama-sama untuk pergi solat untuk pergi ke tempat solat kanak-kanak wanita ya pada hari raya a uh, dia kata dan dan dia kata tidak ada beza antara anak dara uh, perempuan janda anak dara perempuan muda yang tua atau perempuan-perempuan yang haid semuanya digalakkan untuk datang sama-sama ke tempat untuk solat. Baik. Dan saya nak sebut satu lagi. Satu dua lagi lah. Antara sunnah hari raya lepas kita solat. Dia sebut sini. Mukhalafatul tariq. Iaitu bezakan jalan masa kita nak pergi solat dengan balik ke rumah. Kalau kita biasa pergi solat ikut satu jalan, balik disunatkan kita ikut jalan yang lain ya Karena benda ini dilakukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam zahaba aktsaru ahli al-ilm ahli al-ilm ila istihbab al-dhihabi ila salati al-aid fi tariqin awa wa al-ruju'i fi tariqin akhar sawaun kana imaman aw ma'muman kebanyakan para ulama berpendapat uh, sunat hukumnya pergi untuk solat melalui satu jalan dan kembali ke rumah mengikut jalan yang lain sama ada imam ataupun makmum ha tu dia apa antara dia punya hikmah dia hikmah dia supaya kita lalu, lalu jalan yang lain kita boleh jumpa jiran-jiran yang kita jangan-jangan jumpa dan boleh kita bertegur siapa bermaaf-maafan dengan orang yang kita jarang-jarang jumpa, kita lalu jalan yang lain. Ini antara hikmahnya. Fa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaum aidin khalafa at-tariq. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Daripada Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu hari raya baginda akan apa menu khalafat tariq makna nabi akan uh, menukar jalan pergi ikut jalan lain balik ikut jalan lain walhal kita semua tahu rumah nabi SAW alaihi kat mana ha, sebelah masjid tu je kan tapi baginda ikut jalan lain dan dengan itu dapat bertemu dengan orang-orang lain ya dan dapat bertegur sapa dengan orang-orang lain ini antara sunnah-sunnah pada hari raya yang jarang-jarang disebut bahkan jarang-jarang diketahui. Uh, minta saya nak sebut satu dua perkara lagi di sini. Al adzan wal iqamah lil aidain. Ha. azan dan iqamah pada dua solat air raya. Apa pandangan ulama berkaitan hal ini? Kita tahu banyak orang laungkan azan, azan tak ada iqamah. Tengok. Qala Ibnu Qayyim rahimahullah kana sallallahu alaihi wasallam Iza antaha al musalla Akhaza fi salati min ghairi adhanin Wala iqamah La qawlas as-salatu jami'ah Kata Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah Bahawa Nabi SAW bila sampai ke tempat salat ha, Untuk salat hari raya Tidak ada azan Dan tidak ada iqamah Dan tidak ada menyebut As-salatu jami'ah Kita biasa buat eh negara kita Berdosa ke tuan-tuan? Dia bukan berdosa. Dipanggil mukhalafatu sunnah. Dia menyanggahi sunnah. Jadi bidah ah ke? Tak bidah. Ah. Tetapi dia kata kita khilaful aula. Kita buat benda yang uh, apa nama? Yang lebih yang lebih baik adalah tidak baca apa-apa. Mana imam tu berdiri, imam tu tengok je mak. Bila imam dah berdiri nak solat, makmum pun semua berdiri. Eh? mungkin imam dia boleh beritahu lah. Ah ha, kita solat raya ni jarang-jarang. Ha, jadi saya nak beritahu balik cara kaifiat solat. Itu biasa kita buat. Tak apa. Kan? Ah ha, jangan ada orang yang jarang-jarang sembahyang raya dia tengok apa imam ni banyak kali takbir. Memanglah raya memang takbir banyak kali. Kan? Ha, dia kata sembahyang apa ni banyak takbir ni. Ha. <laughs> ha jadi uh, tidak ada azan, tidak ada iqamah. Ya. Yeah? Dan tidak ada menyebut as-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah tak ada. Was-sunnah an la yuf'al an an la yuf'al shay'un min zalik. Yang sunnahnya tidak dilakukan apa-apa eh, pun daripada itu. Maknanya tidak ada azan, tak ada iqamah, tak ada sebut apa-apa. Bila bila tengok dia sebenarnya sunnahnya begini. Raya eh. Sebelum imam atau khatib sampai <coughs> kita ni takbir. <tuh> Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Apa sahabat ustaz tak macam Malaysia? Memang pun Arab tak macam tu. Dia yang mendayu-dayu ni Melayu. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu Malaysia. Kalau pergi negara Arab, hari gembira, hari kemenangan. Lain. Allahuakbar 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 La ilaha illallah wallahu akbar Allahuakbar walillahilhamd Allahuakbar, Allahuakbar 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 dia tak ada tekong dia tak ada tu kita kan ada tekong kan Tukang ha, tu tukar mikrofon bagi orang tu ha, dia ada tukang belakang ikut dia ikut salah ke tak salah cumanya saya cerita dari segi kebiasaan orang Arab dia tak dia dia bertakbir ramai-ramai. Tak ada ketua, tak ada apa, dia ramai-ramai sekali. Ah, ha, kita seorang tu orang ikut ramai-ramai. Boleh, tak salah. Ya. Ah, ha, maksudnya mereka takbir sehinggalah imam sampai. Bila imam sampai, mereka nampak imam sampai, ha, maknanya berhenti takbir, imam berdiri di tempat salat, orang ramai pun bangun. Dan imam boleh kiranya dia kata ah, ha, Istau wastaqimu wa'tadilu. Dia suruh rapatkan saf, lurukan saf. Boleh. Ha, tapi tidak ada menyebut as-salatu jamiah. Tonton jangan salah faham ya. Eh? Bila sebut tu bukan kata salah, berdosa ke tak sah ke tak. Kita kata khilaful aula. Khilaful aula maknanya kita meninggalkan yang lebih baik. Yang lebih baik adalah kita ikut saja macam mana Nabi SAW buat. Ha, jadi kalau kita buat juga as-salatu jamiah. As-salatu jami'ah As-salatu jami'ah Rahimakumullah Malaysia kan? Ha, tak berdosa Tak ada salah ni kita kata Menyanggahi apa yang dibuat oleh Nabi SAW Ada Kalau ikut, ikut Nabi lagi bagus Itu antaranya Saya nak petik satu lagi ha, Ini pun banyak orang buat nah, Kita nak jelaskan hukum sikit As-salah eh? As-salatu qabla salatil a'id wa ba'daha. Dia kata lam yathbut anna salat al-Aid sunnatan qablaha wala ba'daha wa lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu yusalluna idhan tahu ila al-musalla shay'an qabla salati wala ba'daha dia kata apa tidak sabit bahawa ada solat yang lain sebelum Ataupun selepas semayang hari raya Ada orang dia semayang duha Tuan-tuan jumpa eh? Solat duha telah digantikan dengan solat Aidilfitri Tidak perlu lagi solat duha eh, pada hari raya Kerana solat hari raya itu sendiri sudah dilakukan pada waktu duha ha, tak perlu solat duha kecuali para ulama membolehkan sekiranya kita salat hari raya di masjid ha mana kita mula-mula sampai tu kita salat tahiyatul masjid yang tu dibolehkan lepas tu duduk ha tunggu sampai salat Aidilfitri. fitri lepas habis Aidilfitri, fitri jangan pandai-pandai salat ba'diah ada orang buat Saya tengok Kalau dia kata Ustaz Saya kodok subuh tu tak payah buat depan-depan orang lah Buat malu ke. Kalau nak kodok subuh Itu <laughs> Buatlah sorok-sorok kan Nampak sangat Kamu tak semayang subuh tadi ha? <laughs> Kodok subuh di rumah lah Apa-apa lah tunjukkan orang ha, Jadi Jangan ada lagi kita buat Kalau ada yang tak tahu sebelum ni Sekarang dah tahu lagi tidak dilakukan oleh Nabi saw dan tidak juga dilakukan oleh para sahabatnya. Ya mereka tidak pernah salat apabila selesai salat ataupun bila sampai ke tempat salat sesuatu apapun sebelum daripada idul fitri atau selepas salat idul fitri tidak ada salat yang lain dilakukan. Ya, jadi ini aa, dia kata <coughs> yang boleh kalau kita nak salat tahiyatul masjid itu boleh ya wallahu taala alam ini antara yang dapatlah saya sentuh insyaallah sama-sama kita ambil manfaat ya untuk hari raya ni kita cuba mengamalkan tak dapat buat semua ya kita jangan tinggal semua mala yudraku la yufa la yutraku tak dapat buat semua jangan tinggalkan semua kurang-kurang yang paling senang kita boleh buat apa dia tuan-tuan Sebelum pergi solat, makan buah tamar dalam bilangan ganjil. Kalau tak ada buah tamar, makan kuih raya pun tak apa. Eh, tak ada kuih raya, ketupat pun tak apa. Potong ketupat, eh, potong ambil lima biji, ketiga biji, makan dulu. Ya. Eh? boleh dimakan dengan kuah kacang ataupun tanpa kuah kacang. Dan juga makanlah apa-apa pun, rengkahnya makanlah apa-apa pun. Mudah-mudahan kita dapat sunnah mengikut sunnah نبي صلى الله عليه وسلم. Yeah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.